Okay, considernya ini hari adalah hari pertama dia orang melapor diri. Setelah kita selesai dengan fasa pertama dahulu, di mana kita menjalankan fasa pertama ada 3 perlawanan persahabatan untuk kita mengenal pasti pemain-pemain yang dalam kategori ini di luar, maksud saya daripada kelab-kelab yang terdapat dalam dalam liga kita lah, terutamanya dalam Liga Premier, Super League dan juga Piala Presiden. Jadi dasar pemilihan yang saya lakukan kepada pemain-pemain ini adalah daripada liga tersebut, di mana saya melihat daripada current performance semasa dan juga minit permainan mereka dalam liga-liga tempatan kita lah. Jadi pada hari ini kita memanggil 26 pemain untuk saya memilih 23 pemain yang akan kita bawa ke Jakarta, Indonesia bagi kejohanan AFF Under 19 yang akan bermula pada 2 sehingga 15 hari bulan Julai kelak. Okay. Kalau tengok berdasarkan pemilihan 26 pemain ni dari segi prestasinya kan, coach tengok setiap player ni orang takut ada jurang lebih sikit ataupun semuanya hampir sama? Ya, itu masalah yang saya hadapi sekarang, di mana dalam 26 pemain dan mungkin ada lebih daripada pemain ini, saya lihat potensi mereka ni adalah lebih kurang. Ada lebih dan ada kurangnya sedikit. Tapi dalam senarai 26 pemain ni, saya lebih melihat kepada pemain individu yang tidak hanya fokus kepada satu posisi bermain saja. Saya melihat kepada alternative players yang di mana mereka ini boleh bermain bukan hanya sekadar satu posisi, tapi ada lebih daripada satu posisi. Jadi tujuan saya memilih pemain-pemain begini adalah kita akan bermain dalam kejohanan AFF ni secara carnivals, dan saya perlu melakukan rotation players apabila kejohanan berlangsung kelak. Okey, dengan persiapan ni akan kata tempoh yang agak singkat jugalah, dalam 2 minggu macam tu kan. Ya, betul, betul. Dalam tempoh 2 minggu ni, selain daripada latihan di sini, ada asalkan ya, betul. Saya ada satu perlawanan persahabatan pada 28 hari bulan, insyaAllah. Saya akan bertemu dengan pasukan UITM FC. So daripada perlawanan tersebut, saya akan memberi peluang kepada semua pemain untuk mereka persembahkan, dan daripada situ juga saya akan menyenaraikan 23 pemain yang terakhir. Okay, coach, dari segi pemilihan tu tadi coach kata berdasarkan minit permainan. Kita tahu juga kebanyakan playernya bermain di Liga Premier. Mungkin ada Hazard Aras lah yang bermain untuk Sabah FC. Coach melihat memang coach cakap jurang tu tak jauh. Mungkin daripada segi technical ability sesetengah pemain tu penting tak coach untuk coach, untuk tactical coach? Ya, itu penting. Daripada technical dan kepada tactical adalah satu hubung kait yang begitu rapat. Jadi pada saya, kefahaman daripada segi tactical, kalau tanpa ada technical yang orang kata yang boleh membantu kepada pemain, saya rasa tidak kesampaian kalau kata kita nak buat sesuatu tactical kepada pemain ini. Jadi itulah perkara pertama yang saya lihat daripada pemain-pemain ini, adalah daripada segi technicalnya terlebih dulu dan juga daripada segi tactical understanding yang mereka adapt dalam sesi latihan. Okay, untuk AFF bulan depan ada tak target yang diletakkan oleh FM ataupun sasaran? Adalah sasaran, tetap sasaran, tapi saya lebih fokus kepada perlawanan-perlawanan yang kita akan lalui di peringkat awal. Kalau kata kita meletakkan sasaran yang terlalu tinggi tapi kita tidak memberi tumpuan kepada perlawanan-perlawanan awal sekalipun, jadi saya rasa tak mungkin kita akan dapat sasaran yang kita sasarkan. Jadi pada saya lebih tertumpu kepada setiap perlawanan-perlawanan yang kita akan hadapi di peringkat awal, terutamanya daripada pasukan-pasukan yang mungkin kita dapat pasukan yang yang bukan boleh dikatakan sebagai seperti Thailand, seperti Vietnam dalam kumpulan kita, di mana kita di dalam kumpulan Singapura, Laos, Timor Leste dan juga Cambodia. So saya tidak memandang mudah dengan pasukan-pasukan ini, tapi kita harus berwaspada dan jangan leka. So, itu yang saya sampaikan kepada pemain-pemain supaya mereka tidak leka dengan opponent ataupun pihak lawan yang ada dalam kumpulan. Mereka harus memberi satu persaingan yang positif kepada setiap perlawanan untuk kita capaikan sasaran yang tertinggi tersebut.
Coach, kalau kita tengok dari bawah ni ataupun kesinambungan daripada kejayaan squad senior yang taktikal dia berupa perubahan yang ketara, yeah, untuk bawah 19, coach akan menggunakan taktikal yang sama berintensiti tinggi pas football. Itulah bola sepak moden, intensity. Saya suka dengan apa yang diujakan kepada saya. Itulah bola sepak moden. Dan benda yang sama yang juga saya jadikan sebagai satu inspirasi dengan kejayaan pasukan senior, dan ini juga yang jadikan saya satu inspirasi kepada pemain-pemain skuad pelapis kebangsaan ini supaya mereka mendapat kesinambungan dari apa yang kita lalui sekarang sehingga ke peringkat nasional kelab. Saya nak berkait sikit pasal Omar Ryan. Coach kata pasal minit pemain semua. Macam mana coach menilai Omar Ryan tu? Adakah pemilihan tu coach sendiri ke ataupun daripada KL? So saya melihat dia sendiri, melihat dia sendiri dengan keupayaan beliau bermain dengan kompetitif, liga yang lebih kompetitif. Tapi saya hanya melihat daripada rakaman-rakaman video beliau, jadi saya rasa saya terpanggil untuk melihat dengan lebih jelas sendiri di sini untuk saya letakkan dia bersama dengan pemain-pemain yang ada dalam kita punya lokal pemain. Jadi terpulang kepada beliau. Kalau kata dia punya kemampuan tu melebihi daripada pemain-pemain yang kita ada dalam Malaysia, itu hak beliau. Saya tidak memilih. So saya tak semestinya kata saya perlu memilih pemain-pemain yang saya tengok mana yang lebih berpotensi, seperti mana yang saya kata tadi, ada potensi yang betul-betul untuk kita serapkan dalam pasukan kebangsaan. Itulah hak mereka. Soalan last pada Coach Ori, saya tahu coach pun seorang jelata untuk projek squad MSN. Yeah. So apa perbezaan ni coach? Mungkin maybe kali itu ada jurang juga di antara squad bawah 19 dengan MSN. Squad projek MSN, apa yang saya dapat daripada squad projek MSN, FM MSN, mungkin pendedahan mereka pada peringkat awal ini, mereka belum melalui international competition. Jadi pemain-pemain yang ada dekat sini rata-ratanya telah bermain dalam peringkat international exposure, di mana mereka majoritinya adalah waktu kelayakan AFC bawah 16 tahun, inilah barisan pemain yang ada.